Kalau kita tengok kita punya uh, performa, eh. Kita, kita punya performa mana punya? Eh. Kita dah sampai, ni dah habis lah kan? Kita dah habis sini. Sekarang sekarang ni sepatutnya kita dekat kita dekat sini lah, kan? Kita minggu 13 tapi kita tak masuk lagi tu data. Eh, kita masih dekat uh, rintitan aksara ni dekat sini. Eh, okay. tapi tak apa sebab uh, yang ni sebenarnya topik ni selalunya memang semasa semester ni semasa sebelum, sebelum ni pun kadang kala je kita sempat sempat cover lah. Eh, okay. jadinya um, it's okay. Eh, uh, jadinya kat sini kita akan sambung eh dan insyaallah kalau sempat eh hopefully sempatlah saya akan masukkan topik struktur data hari ini juga Kemudian minggu depan kita repeat. Eh, kita, kita kita belajar lagi satu data ni eh? pada minggu yang terakhir. Okay. So, kita ni. Eh. So, semalam kita dah tengok um, banyak benda juga eh, yang kita dah tengok. Terutamanya tentang uh, string class uh, method. Eh, string class method. Um, sekejap ya, kenapa dia... Eh, dia keluar dua-dua. Continuous. Single page, sorry. Eh, so ada beberapa, berapa lah yang kita tengok semalam eh. sebelum uh, tu kita tengok uh, see out, see in, get line. Kemudian semalam kita tengok add. Eh, kita gunakan add. Uh, of course kita gunakan length dan size juga. Kemudian kita tengok um, Find eh find pun ada eh kita tengok kemudian kita tengok insert kemudian replace kemudian uh, kita tengok juga relational operator kan kita bandingkan string eh maksudnya kat sini string pun kita boleh bandingkan eh kalau saya boleh buka balik uh, sekejap je saya tengok kat sini nak file yang curtengan yang saya dah muat naik semalam kan. Okay. Okey, yang ni. Okey, so saya tunjukkan perbezaan antara X dan Y dengan nilai 1, 2, 3, 1, 2, 2, 7. Kalau kita takrifkan ini sebagai data ringkas ataupun data simple data, type, tentunya integer, dengan kalau kita bandingkan dengan kalau kita takrifkan X dan Y sebagai data jenis string, sebenarnya dia banyak kesannya Eh, antaranya adalah kalau kita buat macam ni if x greater than y yang ni pun sama kita akan dapat hasil yang berlainan eh? sebab kalau satu uh, dua x dan y ni adalah integer maka perbandingan adalah perbandingan nombor eh sudah tentulah 1 2 3 ni lebih kecil daripada 1 2 2 7 ataupun kalau ada statement macam ni 1 2 3 lebih besar daripada 1 2 2 7 jawapannya mestilah false tapi kalau string Perbandingannya bukan antara nombor tu tapi dia akan banding karakter demi karakter. Bermula daripada karakter yang paling depan sekali lah. Yang pada the left the leftmost karakter uh, lah. Iaitu satu kemudian dua kemudian kat sini. Tiga dia akan banding dengan dua. Mana lagi besar? Mesti dah tiga. Eh? Uh, jadi tiga kat sini bukan uh, maksudnya bukanlah perbandingan nombor ni tapi ialah susunannya dalam dalam table. Eh? Ataupun kalau kita nak hmm, uh, saya ingat kita boleh cuba sebenarnya eh. katalah saya nak komen sekejap uh, dekat sini eh. kalau kita takrifkan contohnya uh, kita buat uh, string x sama dengan uh, 3 eh, contohnya kadang kita out nilai x tu ataupun kita convert dia kepada integer kita boleh dapat tak nilai dia okay. So, okay. Eh. Eh. so nilai dia 3 eh. sama juga hmm. oh sorry bukan 3 ini saya letak X kat sini. Eh, kita guna macam type casting lah yang pernah belajar dengan Dr. Sakinah kan. Ha, ah, eh tak boleh guna eh. Hmm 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 hmm. Okey, it's okay, it's okay. Ataupun saya letak tiga. Oh, sorry. Sini. Saya ingat boleh, pun tak boleh juga. <laughs> Okey. So kena guna static cast tu, Static. Ingat tak command dia? Cast, macam mana? Sini macam eh. Betul tak? Saya pun tak ingat. Ha. Tapi kita boleh tengoklah nilainya. Eh. Uh, uh ataupun saya kena uh, tengok dekat saya punya nota lah. Oops, saya hasil dekat sini. Uh, sebab saya mengajar juga kadang-kadang saya ajar yang uh, part yang awal. Oops. Static. Ada tak? Ah, okay. Static cast int x hmm. kenapa dia tak boleh Ini saya buat string betul lah saya punya command ni hmm. sekali lagi invalid static cast from type string to type integer. Ha, saya tak pasti kenapa. Eh, sepatutnya boleh. Eh. Hmm. Apa saya akan semak balik. Eh. Anyway, um, nak katanya adalah bila kita bandingkan eh, dekat sini, dia bukan bandingkan nombor ni secara keseluruhan. Eh. Tentunya kalau 1, 2, 3, dia ada nilai. Dia adalah nilai 1, 2, 3 lah. Tetapi kalau 1, 2, 3 string, nilainya adalah akan satu ni nilai lain, dua nilai lain, tiga nilai lain. Eh, dia nilaikan uh, karakter ataupun uh, huruf ataupun nombor demi nombor yang eh, satu persatu. Okey, so kat sini tiga lebih kecil daripada, sorry, tiga lebih besar daripada dua. Eh, so bukan dia terlalu, bukan tengok satu dua tiga lebih besar ataupun lebih kecil daripada satu dua, dua tujuh tak dia satu demi satu. Ke sorry. Kemudian dekat sini semalam kita tengok juga yang kod kita uh, berkaitan kita nak dapatkan number of uh, vowels kan. Eh? Eh, so kita gunakan vowels count eh saya harap awak dah <coughs> sorry. Uh, dah, dah dah tengok dah uh, ataupun dah cuba buat uh, semula ke eh kod tu saya dah letak dekat uh, UKM folio. Kemudian a um, eh, uh, selain itu kita kira juga kan number of space ataupun number of empty spaces punya number of consonant. Okey, so ni saya nak tutup. nanti saya semak balik macam mana apa masalah kod saya. Okey, saya nak tutup ni juga. Kemudian eh, kita nak kita di hujung uh, kuliah semalam kita tengok satu contoh eh, tak habis nak tak habis tengok kan iaitu macam mana kita nak uh, gunakan uh, substring eh method substring eh yang ni kita dah tengok semalam eh kita ada linear programming theory kemudian kita nak find the first position of i kita guna find lah eh kita akan baca ni ni untuk the next position so dia mesti bermula daripada j tambah 1 j ni apa J ni adalah position untuk first i tadi. Eh, so bila kita search untuk second i, kita mestilah kena mulakan kita punya searching tu daripada, selepas daripada index yang pertama, kat mana kita jumpa dia. Contohnya kat sini J sama dengan 1. Eh, sebab index start daripada kosong kemudian 1. Eh, kat sini 1. Jadi bila kita nak find the next i, kita mestilah bermula daripada J tambah 1 iaitu 1 tambah 1 sama dengan 2. Ini kita tengok dah bincang sekarang. Selain itu, phi ni juga tak semestinya kita kena kita cari karakter. Eh? Kita boleh juga cari sebahagian daripada string tersebut contohnya teori kat sini. Eh? So dia akan bagi indeks untuk T. Kemudian, ing. Dia akan bagi indeks untuk katalah ada ing kat sini iaitu yang ni dia akan bagi index untuk i eh position untuk i okey kemudian yang ni eh ni yang last uh, semalam eh kita nak kalau kita run okey boleh jawapan eh jadi kat sini kita nak extract substring eh yang pertama adalah kita nak extract str FTR ni apa? FTR adalah linear programming theory. Kita extract dia tetapi daripada mana? Daripada indeks yang kedua. Eh, indeks kedua yang mana? Indeks kedua kira satu, eh sorry, kosong, satu, dua. Maksudnya dia akan bermula daripada N sebanyak lima 5 lima karakter. So, dia akan ambil. Jadi dia akan jadi 2 3 4 5 6. So, indeks yang ni semuanya akan di extract dan dia akan simpan dalam S1. Okey, so kalau macam tu dalam kes ni S1 akan jadi 1 2 3 4 5. Yang kelima tu adalah space. Okey, so kita dapat Uh, N E A R space. Saya buat saya buat macam tu. Supaya nampak lah kan. Kalau saya tak buat nanti tak nampak. Tak mana kan. So saya buat underscore kat sini. Kemudian tengok ni. Substring yang kedua adalah bermula daripada indeks ke 19. Kan sekiralah. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 yang ke-19 ada T eh so kita start daripada T kemudian dia kita expect tiga saja maksudnya eh, index 19 20 21 so 19 20 21 so maksudnya kita akan dapat T H E dan akan disimpan dalam S2 yang ketiga start daripada eh maksudnya STR start daripada index ke-6 so

dia, um, 4, 5 6 7 8 apa sini kan okay. so ini akan disimpan dalam s3 eh jadinya betul ke tak apa yang kita bincangkan ni oh sorry uh, ya, eh okay, kita terayarkan eh terayarkan Okay, the string in S1 is near. Okay, eh, sebenarnya near ni belakang dia ada ada underscore. Kemudian the the string in S1 is bukan underscore sorry space. The string in S2 is the. Kemudian the string in S3 is space. Kemudian ada program. Eh, ada program. Oh, sekejap eh. So, saya tak cukup. Uh, sekejap eh. Satu, dua, tiga, empat. Oh, program ada satu saja eh? bukan dua ha. ada satu M saja ha, okay. dia macam tu eh? jadi kat sini kita nampak kan ada satu space kat sini that's why dia tak align eh? dia tak align kat sini ok so kemudian sorry ini adalah macam mana kita gunakan sub str eh? ataupun method sub str selain daripada kita dah guna find tadi ataupun semalam kena kita ada add, ada size, ada length dan kita ada macam-macam lah kita ada tengok. Kemudian satu lagi, apa dia nak buat sebenarnya? Kat sini kod dia, eh, kalau tengok dalam nota saya pun, dia nak concatenate. And dia nak append. Eh, iaitu cara macam mana? Dia gabung dia. Eh, iaitu S1 tambah S2 tambah S3. Kalau kita ada string S1, kita ada S2, S3, bila kita ada tambah, dia maksudnya dia akan cantumkan perkataan tu eh dia akan cantumkan perkataan tu so bila kita run okay ah kat sini the, the substring extracted when con concatenated are near the program eh so kat sini kita ada space dapat daripada near tadi eh sebab ni belakang ni ada satu space tadi kat sini. Eh, okay. so satu space tu guna kat sini. Kemudian program, sebelum program ada satu space tu so guna dekat sini. The tak perlu program. Eh sorry, tak perlu space. Eh, okay. so dia dapat satu ayatnya. Dapat ayat barulah bila dia extract substring. Kemudian dia complain dia dapat satu ayat dia ada program. Okay, senangnya kan? Guna, guna, guna string ni. Eh, penting sebabnya uh, macam saya pernah cakap sebelum ni lah eh, bila makin nama uh, data sebenarnya, eh, data-data dalam internet atau kalau kita buat analisis data-data ni sebenarnya banyak yang jenisnya jenis string, jenis karakter eh, dulu-dulu mungkin data adalah nombor okay? tapi sekarang data adalah jenis-jenisnya macam tu eh, kita analyse nombor, anal sorry, analyse string, analyse keywords eh, jadinya penting uh, untuk awak at least tahu benda-benda macam ni eh kalau tak faham sangat pun tak apa janji awak tahu dia punya kewujudannya ha, jadi one day awak perlukan awak tahu oh benda ni ada so saya patut study benda tu contoh eh eh sebab benda ni bila nak belajar nak belajar later tu tak susah sangat eh at least kita ada basic je okey ada apa-apa soalan ke Ah, okay. So kalau tak ada, kita terus yang kedua. Oh saya dah tutup saya punya ni sejak ya. Saya tengok uh, ni. Apa yang saya conteng semalam? Minggu 13. Okey. Kat sini. Kita tengok yang kedua. Tadi kita dah habis yang ni. Eh. Okay. Kedang kita tengok, kita ada character at a time method. Maksudnya, kalau sebelum ni kita punya... Um, apa yang kita manipulate adalah the whole string. Contohnya kat sini kita manipulate input ataupun kita, kita manipulate, sorry, kita manipulate str. Yang mana str ni adalah the whole string. Kan, ataupun sebelum ni kita ada str1, str2. Maksudnya kita punya input adalah the whole string. Tetapi kat sini kita nak input ataupun kita nak gunakan atau kita nak manipulate character ataupun elemen kepada string. Eh. Okay. So dia berbeza lah macam kita belajar array sebelum ni. Eh. Okay. Contohnya kita tengok eh. Okay. Kita ada method namanya is alpha. Is alpha apa dia buat adalah dia akan beri true eh okay, ataupun non zero integer kalau a kat sini adalah huruf eh okay. Eh, sorry, adalah letter. Yeah, adalah huruf lah kan? Kalau tidak, kalau nombor ke ataupun simbol-simbol ke, awak masukkan dia akan bagi false ataupun ataupun zero. Eh? Okay. Kemudian is al nam, dia akan return zero, eh, sorry, return a true uh, jika dia adalah a letter or a digit. Nah, maksudnya kalau huruf ataupun nombor, dia akan bagi true. Kalau tidak, dia akan bagi false. Eh, so boleh tengok yang lain-lain juga. Ha, ni contohnya is apa? ni, is apa ni quite quite useful juga. Yang eh, mana kalau kita um, apa yang kita masukkan eh, input kita adalah huruf besar, apa case letter dia akan bagi true. Kalau kita masuk huruf kecil dia akan bagi false. Eh, contohnya kalau kita perasan kadang certain online form dia suruh kita masukkan huruf besar. Kan, kalau kita masuk huruf kecil dia akan notify. Kan, kita masukkan huruf besar. Ah, so dia ada ada function yang Sebenarnya yang cater that kind of uh, function. Eh, uh, ada kind of purpose. Kemudian sama juga is digit. eh kalau kita masukkan ah ni terbalik. Ah uh, ni macam ni atas, ya. Eh. Kalau dia kita masuk digit, eh 0 through 9 dia akan bagi true. Otherwise dia akan bagi false. Eh. Ingat eh uh, digit eh maksudnya kat sini kenapa 0 sampai 9? Sebab kita nilai character demi character. Bukan kita nilai the whole 1, 2, 9 tak. Kalau 1, 2, 9 dia akan nilai 1, kemudian 2, kemudian 9. Eh, that's why 0 through 9. Eh, so sama juga boleh tengok kat sini. Yang lain ni. Ha, yang ni pun menarik juga. To apa? Eh, tadi is apa? Is apa adalah dia akan return true ataupun false kalau kita punya input adalah upper case letter. Tapi to apa ni lain sikit. To apa adalah dia akan return the uppercase equivalent. Ha, kalau awak masukkan huruf kecil, dia akan tukarkan kepada huruf besar. Kalau awak masukkan huruf besar, dia kekal lah. Tanpa without modification. To lower adalah dia akan return the lower case equivalent of the character that you inserted kan. Contohnya kalau sini awak masukkan uh, huruf besar, dia akan return huruf kecil. Eh, kalau masukkan huruf kecil, dia tak buat apa-apa. No, uh, no modification. Okay, so menarik juga lah kat sini. Eh, lepas tu kalau kau tengok kat sini, saya nak highlight sikit. Because of the method about above return a non-zero integer, blah, blah, blah. Eh? Jadi, this method are typically used in an, sorry, in an if statement. Selalunya so, kita ada if statement dan mungkin dia akan melibatkan looping juga. Okay. Kemudian, this method can also be used to process element of C string. Ha. Yang ni kita akan belajar nanti. Eh, yang ni Sini pun ada juga method eh? ataupun stream processing macam ni dan kebanyakannya adalah jatuh pada function yang dekat sini. Okey. Jadinya ah ini kita tengok yang ni code 73 eh tapi tu nombor yang lama so saya nak buka open uh, 73 okey eh kiện ni macam lain. lấy gì nhá 73 uh, A ah, ni sama eh tapi sebelum yang saya pergi yang ni saya nak pergi saya nak bagi contoh yang ni dulu. Eh, jadi kan kita ada ah yang ni saya nak buat jadi. Okey tak apa. Eh uh, sekejap je saya tengok. Hmm hmm hmm. Tengok mata saya kejap cc cc type hmm betul agak okay, tak apa saya lupa titik saya tinggal satu tadi bila kita nak gunakan yang um, apa ni di sini character ada time method kita kena insert eh kita kena insert input directive kat sini iaitu cc type Eh? So kita ada string, yang mana yang kita, kita nak gunakan string, kita kena include string. Kemudian bila kita nak guna function-function ni, is alpha, is upper, is lower, to upper, to lower, is digit. Kita kena gunakan uh, satu lagi library, cc type. Eh? ni ingat ni, kalau saya tanya dalam quiz ke? Eh? Contoh lah kan kalau ada kan? Okay, so cc type. Eh? Sebab saya nyatakan kat sini. So saya kena highlight sikit character manipulation method eh? the header file string and ah, cc type must be included in any program using this method ok so kita tengok kod ni tapi saya nak simpan dia tadi 56 kan yang ni saya nak simpan dia sebagai 57 save file as 57 ni contohlah tadi saya nak buat yang ni tadi tapi tak, tak jadi pula Okay, so kat sini eh kita run, eh kita run dulu bawa kita bincang. Hmm, dia tak jadi eh, saya tak tahu kenapa. Kena saya pelik tau. Kalau dalam saya punya PC satu lagi dia jadi. Uh, hmm. Saya tak pasti kenapa. Itu sebab saya run tadi tak edit. Hai. Uh, eh, sorry. Cancel error cast from constant to int loses precision. Itulah. Tak apa. -hmm. Uh -huh. Ni pun saya akan check balik. Eh. Kalau kita buat static cast, dia tak jadi. Juga. Cast. ke jadi macam ni. Kita try. Hmm, tak jadi juga. So, okay. Nanti saya check balik. Okay, so kita komen yang ni dua dulu sebelum saya semak nanti later lah. Eh kat sini kita ada is alpha dan sebagainya so kita run je. Ha, ni pun tak boleh juga. Hey, what's wrong? Hmm. Hmm, tak boleh. So ni saya komen juga. Okay, so kita buat yang lain. Okay. 9.15 Okay, tak apa kita run Hmm, tak boleh juga Yang ni ah, uh, ni Dia kena string Okay, so run Okay Eh, so kat sini Is alpha Ah, uh, dia. Eh. dia akan sejak ya kenapa dia bagi dia bagi nilai 1024 eh. so, Ini dia bagi betul lah kan kalau kita tengok kat ayat sini ayat ni eh, dia kata saya rasa macam lain sikit sahaja ni Okay, kat sini dia kata return a value, sorry, a true ataupun non-zero integer. Dan memang kita dapat non-zero integer lah kan. Sebab uh, 1024, okay, dia ada non-zero integer. Eh, okay, kat sini. So, ini pun sama. 1024. Kemudian, is all number, eh, okay, maksudnya alpha ataupun number, dia bagi juga nilai non-zero. Eh. Okay? Maksudnya, dia true lah. Semua ni true. Jadi so, lain sikit daripada saya teman, bagi lain sikit daripada komputer yang saya jangka daripada komputer saya yang, yang satu lagi yang nak tukar lambat pula nanti. Okey kemudian tengok eh is uh, apa pun sama eh. Kita, kita tengok eh ni yang kelima eh yang yang saya tak highlight kan sorry yang saya tak komen 1 2 3 4 5 yang kelima kita tengok yang ni. Which is yang ni. Eh is apa? Ialah jawapannya true. Eh iaitu 256. Soalnya kita akan dapat satu-satu je. Satu-satu-satu-satu. Kalau komputer saya yang, yang lain, eh, seingat saya lah. Satu-satu. Eh. Uh, satu -satu. kita tengok yang ni. Eh. Each upper A. Kan? Adakah A, A kecil ni, upper case letter, jawapannya salah. Kan? False lah kan? Bila false, dia bagi kosong. Ah, betul. yang ni betul. Dia bagi kosong. Eh, Yang ni is lower. Adakah Capital A kat sini adalah lower case rupanya salah kan bila salah kosong eh dan is lower a kecil memang betul lah bila betul dia bagi positive number ataupun non zero number kan sebab dalam dalam dalam, dalam apa dalam nota kita tadi eh dia akan bagi um is upper ha, sekejap ya Yang ini Kan. Dia akan bagi non-zero integer. Memang betul lah. Dia bagi non-zero integer. Kan. Sama. Semua ni, maksudnya semua ni betul. Cuma kalau komputer, saya ingat kalau komputer yang lain, uh, dia akan bagi satu kosong, satu kosong. Eh. saya eh, begitulah. Eh. Is lower atau ataupun kat sini is digit. Eh. Adakah A ni digit? Jawapannya false. Bila false dia bagi kosong. Eh. Betul lah. Jadi, adakah tiga ni digit? Ya, dua digit dia bagi non-zero number iaitu 1. Eh, so sebenarnya output yang kat sini betul lah ikut ikut uh, apa ni? ikut uh, apa yang diterangkan dalam dalam table ni. Kalau true sorry, kalau false dia akan bagi 0, kalau true dia akan bagi non-zero. Tapi non-zero tu dia diperbagai. <laughs> ada positif uh, sorry, ada 1024, ada 8, ada 256, ada 512, Eh. Um that's why tapi itu tak ada masalah sebenarnya sebab selalunya kita akan gunakan is upper is lower apa semua ni kita akan gunakannya sebagai input kepada uh, if statement. Eh, if statement dia nak true false saja ataupun kosong ataupun bukan kosong nombor. Eh. So kita kita boleh tengok nanti okay? So um, Siapa dalam ini Okey, kita tengok kod yang seterusnya Iaitu yang ni ha. okay, Saya nak simpan dia sebagai 50 saya nak padam. Tadi 56, 57, 58. Save file. Okay. 58. Okay. Eh. So, tadi 73A. Sekejap ya. ya. ¿Qué me gusta así? Ah, ¿Qué me Eh, so dekat sini, um, apa kita nak buat ni? Eh, so dekat sini kita ada string. Eh, kita ada string. Kemudian, kita nak, eh, kita nak bagi benda sebenarnya. Kita nak count the number of letters, berapa banyak huruf, digit, eh number dan juga karakter ataupun simbol-simbol yang lain. Ha, kita nak kira berapa banyak eh. So di sini kita ada ayat yang satu string yang mana string ni dia ada pelbagai, ada ada huruf, karakter, eh, sorry ada ada letter, ada huruf. Kemudian kita ada uh, number eh ataupun digits. Ini kemudian kita nak tengok apa lagi? Kita nak tengok ada uh, karakter. Ada karakter ni maksudnya simbol-simbol lah. Contohnya macam tolak, slash, uh, tanda soal, kemudian yang ni uh, less than symbol, greater than symbol, kemudian exclamation mark yang kita nak kira berapa banyak. Okay. Jadi kat sini kita kita abaikan dulu yang nombor 8 ni. Saya nak komen dia dulu. Sebelum kita kembali pada dia. Jadi kita nak kira berapa banyak, kita mestilah wujudkan counter. Eh? Okay. So kita ada tiga counters yang berbeza. Pertama untuk letter, n letters, number of letters, then n digits, number of digit, and number of other character. Dan saya initialize semuanya dengan kosong kosong kosong. Sebab apa? Sebab kita nak buat plus plus macam ni. Kan iaitu begini. Bila kita buat macam ni, tentulah kita kena initialize letter ataupun n letter, n digit and others dengan, um, dengan certain value which is kosong lah. Eh? Ini kita dah tengok banyak kali dah. Okay. Kemudian apa lagi kita nak buat? Bila kita nak kira walaupun kita nampak dia sebagai satu ayat. Pengiraan berlaku satu demi satu. Karakter demi karakter. That's why kita perlukan yang ni. Eh? Jadinya kita start counter kita. Eh? Yang ni counter I ni. Counter untuk looping. Eh? I sama kosong. Kemudian I mestilah less than length of the string. Ingat eh. Length of the string kita gunakan length. Ataupun. Satu lagi apa? Size. Mana-mana pun mana? boleh. saya gunakan length. Kemudian I++. Okay. Kemudian uh, untuk memudahkan eh untuk memudahkan. Jadi saya akan loop eh daripada T H I S. Jadi satu karakter per uh, time eh one character uh, per time. Jadinya saya akan start saya akan gunakan t i eh at itu adalah at yang kita tengok semalam dia akan kalau kita buat macam ni, A, T, I, dia bergantung pada I. Kalau I kosong, dia akan bagi T. Kalau I satu, dia akan bagi H. Yang ni eh. Kalau I dua, dia akan bagi I. Sampailah habis. Jadinya nilai dekat sini, dia akan berubah-ubah. Mengikut I. Eh. Jadinya, untuk nilai yang berubah-ubah ni, kita assign dia dalam satu variable, iaitu namanya next char, next character eh ataupun kita boleh guna apa-apa pun -apa. kita nak guna contohnya kalau kita nak guna sebagai a boleh tak masalah eh kita nak gunakan c boleh eh so kat sini pun akan jadi char c eh so char eh sebabnya setiap ni adalah karakter dalam string eh so kita gunakan char kita tak gunakan int So kat sini kita buat macam tu. Kemudian kita buat looping, eh sorry bukan looping, kita buat selection eh, kat sini. Eh jika if eh jika C is alpha. Tengok is alpha apa? Is alpha dia kata oh, is alpha adalah kalau dia ada letter maka return a true ataupun non zero integer. Ha, maksudnya dia akan, kalau is alpha kat sini, dia akan bagi true. Bila true, increment, naikkan nilai n letter sebanyak 1. Okay. Jika else if, uh, is digit adalah, jika C adalah, is digit C true, maksudnya, jika C adalah digit, eh, eh uh, itu kat sini. Dia kata true kalau dia evaluate to a digit. Kalau digit, maka di sini jadi true lah. Bila true, incrementkan n digit. Selain itu, kalau dua ni tak betul, incrementkan n others. Dia macam semalam, tapi semalam kita gunakan uh, untuk vowel kan, a, e, i, o, u. N dan a, e, i, o, u tak perlukan is a, is i, is o, e, u. Tapi yang ni untuk karakter kita buat is alpha. Eh, sebab memang dah ada function yang khas untuk dia. Eh, is digit pun sama. Eh, kita tak perlukan IOU Selain tu kita boleh gunakan switch. Eh, switch pun boleh. Eh, kemudian ah dah tu. Eh, siap dah function kita. Okay, kemudian kita akan see the original is, sorry, the original string is str, yang ni, this string contains oh, banyak character so kita ada function yang khas str.length eh ni adalah function untuk the whole string kemudian which consists of ada berapa banyak letters iaitu okay, pada n letters ada berapa banyak digits ada n digits dan ada berapa banyak other characters which is from n others okey so return zero dah tamat program kita okey kita run nampak Okay, the original string is this blah blah blah. The string contains 33 characters, which consists of 11 letters, eh, ada 11 huruf, 10 digits ataupun 10 numbers. Eh. Uh, selain digit lagi tepat kot sebab numbers ni 1, 2, 3 ataupun 123 dikira satu number kan tapi kalau digit 1 adalah satu number 2 adalah nombor yang lain 3 adalah nombor yang lain kan So digits kemudian 12 other characters. 12 others tu termasuklah space. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 betul. Total kita sum dapatkan ah uh, sum up dia uh, ataupun kita totalkan dia kita dapat 33 which is betul lah kat sini. Eh? So hmm. awak boleh juga ubah eh Uh, sekejap saya tengok. Kalau nak buat switch boleh ke? Okay? Saya tengah fikir. Rather than kita nak gunakan if else, kalau kita buat switch, S W I T C H, kemudian kita letakkan C, kemudian case, uh, Hmm. Ha. Saya tak pasti kalau nak guna kalau kita buat macam tu case oh, sorry. Nilai dia. Hmm. Hmm. At the moment saya tak ada idea. Eh hey, awak boleh cubalah. Eh, boleh cuba. Ke ada yang ada idea nak buat macam mana? Kalau nak buat case macam mana? kita nak letak is alpha pula kat sini kan? Is alpha C sebab dah ada switch C kat sini. Hmm. Okey, tapi saya rasa ini yang paling antara yang paling paling cepat lah. Okey, kita gunakan if else statement. Okey, ada apa-apa ke? Soalan kat sini. Saya tengok jap, ada ke komen ke? Okey tak ada tak apa. Okey, kemudian kita tengok kod yang seterusnya. 70 tadi 73B kan? Ya eh, betul ke? Okey, 73 tak nak. Tengok 74. Ah, yang ni nak kita nak ubah dia. Okey, ha ah, ni pun menarik juga ni. Eh, so, saya nak simpan dia sebagai 70 sorry 59. Apa dia, dia nak buat ni? Ha, kita tengok eh. Kat sini kita kena gunakan ni CC type dengan string of course. Eh, string sebab kita akan deal dengan string. Kadang CC type sebab kita nak guna function uh, to apa. Eh, to apa kita kena guna guna CC type. To apa ni maksudnya apa? Kita tengok balik kat kita punya kod ni. Eh, sorry kita punya nota ni. To apa adalah dia akan dia akan see out uh, huruf besar. And dia akan return uppercase equivalent Uh, to a lowercase character. Kalau kita masukkan lowercase, dia, akan, dia akan bagi uh, uppercase kan. Maksudnya dia to apa kan ke huruf besar. Kalau kita masukkan uppercase, dia takkan buat apa-apa. No modification. So kita tengok kod dia kat sini. Kita takrifkan string kita, uh, string objek kita dengan nama str. Kemudian kita, baris 9, kita bagi tahu. Masukkan, eh, uh, type type in any sequence of character. Type je apa-apa. Uh, string lah, type string. Eh. Kemudian um uh, okey, tak apa nanti kita bincang. Kemudian, macam mana kita nak uh, kita nak ambil string sebab string kadang-kadang dia ada uh, space. Eh? Ada space, bila ada space kita kena gunakan get line kita tak gunakan cin eh kita gunakan getline of course lah dalam tu kena letak cin kemudian nama string object kita str okey kemudian dah masukkan semuanya dah simpan dalam str tu kita akan cycle through all elements of the string kita akan kita ada string tu macam ni tadi tadi kita akan baca kita akan proses Karakter demi karakter. satu demi satu kan so dia akan kita akan tengok pada t dah sudah h i s sampailah loop tu habis sampai habis baru loop tu berhenti habis tu bila habis tu bila i bila condition kat sini dah tak dipenuhi kan ataupun uh, bila i equals to ni dah kan tamat eh so kita gunakan i less than str.length sebabnya macam biasalah Eh, sebab indeks start daripada kosong. Eh, so kita tamatkan di sini. Kemudian apa kita buat? Simple je yeah, sebenarnya. Eh, kita um, kita akan ubah eh, setiap huruf ataupun setiap karakter yang di type tu kepada huruf besar. Eh, so kita buat to apa? Kemudian str, kemudian kita buat i. Ha, ah, ini macam array eh kita dah tengok semalam eh macam array juga kan macam ni kemudian dah simpan eh, sorry dah tukarkan kita simpan balik dekat dia eh so ini adalah elemen kepada array tersebut sorry bukan elemen kepada string tersebut kita gunakan array notation kemudian kita convert dia kepada huruf besar kemudian kita simpan balik eh kemudian kita akan see out str the whole string okay so kita try okay type in any sequence of character boleh kita kita tengok dulu eh so let's say buat university kebangsaan oh sorry malaysia saya enter oh, so dia keluar the character just entered iaitu kat bawah ni kan in sorry in upper case Oh, Universiti Kebangsaan Malaysia. Eh, so macam itulah. Okay, so saya nak, sekejap eh, saya nak, uh, saya nak rename kejap file ni. So ni adalah 59 uh, A. Saya nak rename dia sekejap eh. Sebab saya ada satu lagi. Saya nak tunjukkan. Okay, so saya nak buka 59 tadi. Eh, So, macam tu je. Eh? Kita gunakan ni. Eh? A renotation untuk string. Kemudian kita gunakan tu apa. Kita convertkan setiap huruf ataupun setiap karakter yang kita cycle eh, through. The, uh, kita gunakan for loop. Kita dah convert dia kepada huruf besar. Kita simpan dia dalam tempat asalnya. Eh? So, kalau kita run macam tadilah. Eh? Even kalau kita type yang pendek pun. UKM. Keluar. UKM. Okey, ni satu. Kemudian saya nak save. Satu lagi. B. Selain tu kita dah belajar semalam, kita ada satu lagi notation iaitu eh yang ni adalah sorry. Ah uh, yang eh uh, yang AE5859 ni. Okey yang ni. Eh, yang ni adalah dipanggil array notation. Okey, eh, saya nak padam. Saya nak simpan. Okey. Sorry. Kemudian kita boleh guna selain tu apa yang dipanggil sebagai uh, at method. Eh? So dia sama macam tadi, cumanya rather than kita gunakan a renotation macam ni, str i, kita gunakan at i. Kita dah belajar semalam. itu tukar kat sini, yang sini pun kita tukar. Kita gunakan str at I, Eh, ini adalah renotation. Dan satu lagi ni kita gunakan ha, add method. Eh, tulisan so, nak, saya nak komen dekat sini. Kita tengok boleh ke tak? Kita run. Okay grammar tak ada masalah. Type in any sequence so university Kebangsaan Malaysia. Eh, dan dia jadi. Eh, so awak boleh pilih mana-mana. Okey. Kan, menarik kan? <laughs> saya rasa menarik lah. Tak tahu lah awak rasa macam mana. Okey, so uh, sekejap saya nak tengok. Yang ni saya nak padam, saya nak padam, saya nak padam. Yang ni. Tengok uh, 74 sekejap. Saya rasa sama je. Ah, ni sama je. Hmm. Ah, ataupun subscript notation, betul? Okay. Eh. Saya nak pandang yang ni. Uh, okay. Sama juga, kita boleh ubah suai dia sikit. Eh, kita boleh ubah suai yang mana kita boleh gunakan lower case. Kita convert semua kepada lower case. Boleh? Tak ada masalah. Eh? Ops, alah, saya tersilap. Hmm. Hmm, sekejap ya. Uh, sebenarnya sebenarnya apa case? Oh, betul lah? Apa case? Ah, uh, yang ni adalah nombor 60. Ah. Uh, silap pula. Kan 60A contohnya. Okey. No. Eh uh, open 60A. Where is it? Okey. Yang ni type in any sequence kemudian kita nak tengok kita punya kat sini rather than kita guna to upper, kita nak guna to lower. Eh, kalau maksudnya ada huruf besar dia akan jadi huruf kecil. Eh, so kat sini saya nak gunakan to lower. Yang ni pun sama. Eh, kita boleh guna mana-mana notation kita nak. Eh, so kita try. Uh, okay. Uh, masukkan kerana kita akan convert dia The type connect akan output the character just entered in lower case. Ah, uh, okay, so saya nak try. Okay, type in any sequence of character saya masukkan saya gunakan caps lock sorry caps lock, University, kebangsaan Malaysia. I enter, dekluar output kaitan. Character just entered in lower case ah uh, institusi kebangsaan Malaysia. Okay, so gunakan to lower saja. Tapi ingat to lower ni, eh, bila kita nak convert ni, kita tak boleh convert the whole string at certain at one time. Kita terpaksa buat satu karakter demi satu karakter. That's why bila satu karakter demi satu karakter, kita kena guna loop. Bila kita guna loop, kita kena ada uh, stopping criteria iaitu dekat sini. Eh, iaitu kita akan tamat bila karakter yang terakhir diproses iaitu i less than string.length string dot length dekat sini. Okay. So, sama juga kalau kita nak gunakan notation ataupun add method pun boleh. Oh okay. sorry, kenapalah dia jadi B besar kan. Saya nak saya dah lupa nak padam. So, sini jadi B kecil. Oh sorry. Okay, so saya nak buka bikin mana dia mana dia hmm okay so rather than kita guna area notation kita gunakan eh add method eh kat sini so saya letak juga lah supaya kita boleh nampak perbezaan dia okay eh so sama dia kecuali bila kita nak insert atau kita nak access elemen uh, element kepada string tersebut. Okay, type in any sequence or character of character UKM diubah jadi UKM kecil. Okay tak? Kat sini. Ada masalah tak? Hmm, ada okey kan Ada soalan ke? Sikit. Tak ada kot. Hmm. Okey, uh, tak ada tak apa. so okay. Eh, so um, apa eh? Uh, sikit lagi uh, yang ni yang ah, ni sama kan uh. eh yang ni apa eh uh. ah, tengok eh kat sini bila saya masukkan uh, huruf dia tak jadi apa-apa kan? Cuba so, test. Eh? Katalah kita tengok yang uppercase. case punya punya kod. Uppercase. case what is it? Uppercase. case. Yang ni ataupun semi yang ni. Kan yang ni uppercase case kan bukan lower case. Yang eh, saya boleh gunakan mana-mana notation saya nak. Katalah saya run. Eh, saya masukkan kalau ikut nota ni saya masukkan this is a test eh, saya masukkan huruf kecil. This is a test of 1, 2, 3, 4, 5. So yang karakter-karakter ni, dia akan, kita jangkakan akan jadi huruf besar. Kemudian apa jadi pada 1, 2, 3, 4, 5 ni? So kita enter. Eh, dia tak jadi apa-apa. Dia tak ubah apa-apa. Eh, sebab dia hanya sensitif kepada karakter. Huruf, pada huruf je lah, letter. Okay. So tengok sikit kat sini. In the above program, kita gunakan lang untuk determine the end of the string and also the end of the loop. Eh. Okay, so, then each element is access eh, okay, by using the array subscript notation ada rather than add. Ha, so, kita boleh guna dua-dua lah. Eh, okay. tapi nak katanya bila dia access tu dia bukan access the whole string tapi dia accesskan character ataupun element kepada string. Okay. Kemudian number 1, 2, 3, 4, 5 is not changed since the method to upper only alter lowercase characters and ignore other characters. Eh? Kemudian ada lain-lain lagi uh, but not covered in this course adalah exception handling, exception and file checking, input data, validation. Okey, kemudian uh, yang ini hmm, saya takut tak sempat eh. Tak nak bincang pasal kuis. Ha -ha. eh, tapi sebenarnya kat sini, awak boleh tengok. Uh, ni, nota saya pun tak panjang sebenarnya untuk yang ni. Berapa muka surat sahaja. Okay. Dia sebenarnya lebih kurang sama. Eh, Tetapi, rather than kita buat macam sebelum ni. Eh, saya pun ada tunjukkan juga sebelum ni. Kalau telah kita buat string. Eh, name. Let's say kita buat U, K, N. So, macam ni kan? Ini kita gunakan string. String class. Eh? Tetapi, kalau uh, C string, eh? ini kita gunakan, sorry, ini string class. Kalau kita gunakan C string ataupun character string, caranya adalah kita takrifkan dia sebagai character. Eh? So, char, name, bila dia adalah string, kita kena buat macam ni. Eh, sorry, bila dia adalah array, kita kena buat macam ni. Eh. U, betul ke? Hmm. U, koma, K, koma, M, koma. Kemudian, kita akhiri dia dengan backslash kosong kat sini. Kemudian kita tutup dia. Eh, so ni adalah string eh character string ataupun uh, array string eh iaitu kita gunakan array eh kita takrifkan dia sebagai array eh hmm, kemudian oh sorry saya tertinggal satu kita kena bila array kita kena tambah macam ni square bracket dekat, dekat sini okey apa beza dia sebenarnya kita sekarang kita kalau kita buka like nota kita sebenarnya kalau kita buat macam ni pun tanpa yang backslash kosong tu pun betul. Eh. Yang ni pun betul. Yang ni betul. Dia tak ada error. Yang ni pun betul. Dua-dua betul. Tetapi yang ni hanya character array. Eh, ataupun array of characters. Tapi yang ni adalah character string. Eh, so dia nak bagi tahu yang name dekat sini adalah string. Tetapi ditakrifkan dengan uh, cara begini. Tapi kalau macam ni, dia bukan string. Dia hanya susunan karakter sahaja. Eh? Okay. So, maksudnya kalau kita ada function apa-apa, kita tak boleh nak guna lah. Uh, dengan karakter area ni. Kita boleh guna si string ni sahaja. Eh? Okay. Untuk untuk function-function tu. Okay, so nanti tak, tak sempat lah kot nak cover. Eh? Minggu depan kita akan habiskan ni eh dan juga itulah saya sangat berharap dah dapat ajar structure ni sebenarnya uh, structure ni uh, ada setengah persyarahan tak ajar pun eh, tapi saya haraplah uh, dapat ajar awak semua sebab banyak saya rasa banyak ada punya ada punya gunanya eh tapi nak tunggu saya ajar pun mungkin minggu depan eh jadinya minta awak semua uh, tengok sendiri lah eh tengok sendiri sebab apa saya kalau kalau kita simpan data dalam array array uh, whether one dimensional array, two dimensional array or any higher dimensional array, um, awak boleh simpan satu jenis saja data yang sama. Contohnya array tersebut integer, array yang lain adalah double, array yang lain adalah string dan sebagainya. Tetapi kalau awak kadang-kadang bukan kadang-kadang selalunya data awak dia ada pelbagai jenis. Contohnya data awak dia ada nombor pekerja. Kan satu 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 kolom Kemudian nama pekerja, kolom kedua. Mungkin uh, jawatan, kan? rekod pekerja lah ni kan. Jawatan pekerja satu kolom. Kemudian alamat pekerja dan sebagainya. Dari ni awak ada, kalau nama pekerja dia adalah string. Uh, jawatan mungkin string. Nombor pekerja mungkin adalah uh, integer. Kemudian kadar bayaran gaji mungkin double. Jadi ni awak ada pelbagai jenis data eh, uh, yang mana awak dalam satu rekod. Jadi bila macam tu, kalau awak nak gunakan array, one dimensional array, two dimensional array dia agak sulit lah. Awak kena buat create setiap untuk setiap kolom, sorry untuk setiap laju tu awak kena create satu array. Kan dia Tapi kalau guna structure, awak buat satu structure saja, tapi dalam tu awak boleh ada pelbagai data. Contohnya kat sini, eh, awak ada apa, uh, yang ni semua sama je lebih kurang integer. Uh, yang kat sini pun sama integer kan tapi nanti awak akan tengok awak boleh simpan string dalam satu record ataupun structure int and number id dia yang string ni nama kemudian register regular rate overtime rate ha, awak boleh simpan banyak jenis data dalam satu dalam satu kita kata dalam satu um, dalam satu structure eh menarik lah ya, harap awak boleh tengok sebelum saya ajar lambat sangat eh minggu depan Okey itu saja. berkaitan ah saya terlupa ha ah, itulah. Berkaitan dengan kuis dah pukul 12 dah. Saya nak buat hari saya nak buat serentak bukan macam minggu lepas. Eh. Bukan macam yang minggu sebelum tu. Uh, ataupun kuis apa so, kuis 3 kan. Jadinya saya cadang nak buat hari Jumaat. Eh. Selama 25 minit. Boleh tak? Ada waktu cadangan tak Jumaat? Eh, Jumaat pagi boleh ke? Mungkin dalam atau malam ke atau Khamis malam pagi ke. Ajak, ke? Pagi ada kelas. Pukul berapa kelas tu? Pukul 8 doktor sampai 12. Lapan sampai dua belas. Okey. Lapan sampai dua belas. Okey. Hmm. Petang? Free tak petang? Saya ada kelas tak tu? Pukul berapa kelas? Tiga sampai lima. Tiga sampai lima. Wah, oh, macam tak boleh je ni. Tiga sampai lima. Hmm, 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 hmm. Okay, okay. Um, it's okay eh saya buka tak apalah saya rasa saya kena buka lah saya harap uh, uh, uh hmm, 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 kalau Khamis, sebab hari ini dah hari Rabu Khamis lagi 7 8 hari okey so, macam busy je semua kan uh, saya nak buat eh? saya nak buka hari Jumaat Eh, sorry, yang tadi yang 35 ada kelas tu, 8-12 pun ada kelas jugalah kan? Hmm. Sebab macam ramai ada kelas 8-12 ni. So the whole day ada kelas kan. Okay, sampai 25 minit je. Eh, So saya nak buka uh, Jumaat. Um, Teruk. Pukul lima. Hmm, tricky juga yang ni. Eh, tak ada pun hari Kamis lah. Uh -huh. Hari Kamis ada kelas tak? Siapa ada kelas hari Kamis? saya ada kelas. Pukul apa? Datang-datang buka hari kami sampai Jumaat lah. Saya sebenarnya saya tak nak buka lama. Saya nak biar semua jawab sebentar. Ha. ya, kalau tak ada pilihan terpaksa buka semua. Buka lama lah maksudnya. Kami saya, kelas pukul apa? Uh, saya ada petang dengan malam. Petang, petang pukul apa? Pukul 2 sampai pukul 6. Ah, oh, tu malam lah. Akhirnya pukul 2 onwards ni dah, dah tak boleh lah. Ha, ah, lepas tu sebelum pukul 2. 12 sampai ah, 1. Ah, pagi tu tak ada. Hmm, tak ada. Tak ada kelas. Ah, okey. Eh, saya pun pagi tak ada kelas. Ah, okey. Pagi siapa ada kelas? Tak ada kelas, Doktor. Tak ada kelas eh? Okey. Tak ada, ada. Eh, pukul apa? Ah, uh, 8.10 dengan 12 sampai 2. Ha. Ah. Okey. So kita buka yang lain ada? Okay? Pukul 11 sampai 11.25. Saya bagi Aa, 30 saya minit. Saya ada kelas doktor. Pukul berapa? Ha, jam 11 hingga 12.30. Ha. Okay. So, pukul 10 sampai 11, siapa ada kelas? Ha, kita dah jumpa. <laughs> okay, so Uh, kita start lewat sikit lah kan sebab dia ambil pukul 10 kan So kita start pukul 10 um, Ya okay. yeah. uh, Saya ada kelas 10 sampai 12 10 sampai 12 Memang oh, payahlah nak cari kan waktu yang Sesuai untuk semua orang tu dah agak dah Okay uh, hmm, Kau apa eh Jumat malam ni dah tak boleh nak buat lah Sebab ni boleh je nak buat sebenarnya Jumat malam ada yang nak buat ke Ada, Ada yang okey ke Ataupun, sorry, ada yang tak okey ke? Ha. Saya tak okey. Saya tak okey, doktor. Okay. Saya balik umur atuk saya. Atuk oh. saya yang lain dia tak kuat. Okey, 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 okey. okey. Tak apalah macam ni lah. Aduh. Ha. Jadi ni saya buka. Uh, saya buka satu hari lah eh. Saya buka satu hari. Hari Kamis. Boleh ke? Hari Kamis saya buka 9.5. Sebab kalau saya buka hari Jumaat nanti, yang ada kelas sampai yang ni dah 4 jam. Yang ni, sampai 2, ni dah 2 jam. rugilah dia. Boleh ke? Kamis 9.05. Ada tak yang tak free kami sampai antara ni? Kalau ada kelas pagi mungkin petang awak boleh buat. Kalau ada kelas petang mungkin pagi awak boleh buat. Boleh ada ya. tak? Boleh eh. Yang tak boleh cakap sekarang tau. Jangan email saya nanti. Susah pula saya nak ring sendiri ke yang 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 tak free? Doktor ni minggu ni ke minggu depan? Minggu depan. Oh, okey okey. Eh, minggu 14, minggu depan. Minggu tak akhir lah. Sebenarnya kalau Jumaat malam ni, maksudnya sorry, hari Sabtu tu dah kira macam awak oh, dah boleh macam dah start study week lah. Eh, walaupun sebenarnya study week tu hari Senin. Okay. Okay eh, so okay, buat, saya buka Khamis 9 hingga 5. Tempoh masanya, uh, sebenarnya tempoh masanya 25 minit. Eh, saya bagi 30 minit lah. Eh. So, soalan dia, uh, saya dah bagi tahu dalam email kan, soalan dia empat soalan uh, berkaitan dengan array. Okey, Dan satu soalan, simple je untuk string. Eh. Simple je soalan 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 string ni. Eh. Tapi kena tahu sikit lah. Okay. Sepuluh, um, so campurkan ni. Okay. Ya. Yeah. Uh. Last tu tarikh ke? Minggu depan tujuh kan? Tujuh apa? Hai Kamis tu Doktor kata um, minggu depan tu empat belas tu doktor tulis empat belas tu tarikh dia ke? Oh tak, minggu empat belas. Oh, minggu empat belas. Okay. Uh -huh. Uh -huh. Eh, minggu empat belas eh? Sorry. Minggu terakhir kita minggu empat belas kan? Walaupun ada orang kata minggu lima belas cuti mid-sem tu. Okay, so ada 10 petak kosong. Soalan saya contohnya kan, saya bagi awak kod, lepas tu saya tanya output. Apakah output bagi kod tersebut? Ha, ah, macam tu. Mungkin awak setengahnya awak boleh type dalam buat kod kan. Tapi dia akan ambil masa lah sebab ada soalan lain yang awak perlu jawab. Eh? Okay. Kemudian of course awak boleh tengok nota, boleh tengok internet, boleh tengok buku. Tapi bincang dia tak boleh. Eh? Okay. Tengoklah siaplah nota apa-apa semua dekat dekat tepi-tepi awak tu kan. Okey. So sebelum kita kosong, tot, uh, jadi 10 markah tapi ini adalah 5% daripada markah final awak. Hal tu adalah 5%, ini 5%, kemudian projek 40% kan. So projek tu lagi banyak sebenarnya. That's why I focus pada pada projek. Okey, sorry ambil masa awak. Uh, so ini eh kami 95. Okey, kalau ada apa-apa masalah selain daripada menukar uh, quiz tu. Uh, ini memang dah fix lah, tak boleh tukar. Eh? So boleh uh, email saya. Okay, kita jumpa lagi minggu depan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Eh? Jumpa lagi. Thank you, doktor. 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 Thank you, doktor.